Alhamdulillah, dengan membenarkan sektor ekonomi dibuka secara bersasar dan disokong dengan bantuan-bantuan yang telah saya sampaikan tadi, kita berjaya mengelak daripada kadar pengangguran naik dengan mendadak dan lebih ramai lagi pekerja diberhentikan. Malah, sejak bulan Oktober yang lepas, tawaran untuk pekerja mahir telah mula meningkat hasil program-program kerajaan untuk meningkatkan peluang pekerjaan yang lebih berkualiti. Datuk Yang Di-Pertua, dari segi kedudukan kewangan, Bajet 2021 telah dibentangkan dengan unjuran defisit fiskal sebanyak 5.4% kepada KDNK. Setelah mengambil kira gelombang Covid-19 pada awal tahun 2021 serta pelaksanaan PPN fasa 1 sejak awal Jun, kerajaan telah melaksanakan pakej bantuan tambahan iaitu Permai, Pemerkasa, Pemerkasa Tambahan dan Pemulih. Pertambahan ini dijangka meningkatkan defisit fiskal di antara 6.5 hingga 7% kepada KDNK tahun ini. Saya ingin menekankan bahawa peningkatan ini bukanlah asing bagi negara kita. Berdasarkan data dari Tabung Kewangan Antarabangsa atau IMF dalam memerangi wabak COVID-19, kebanyakan kerajaan di seluruh dunia telah memperuntukkan lebih daripada 16.5 trilion dolar Amerika dalam bentuk perbelanjaan fiskal. Ini telah menyebabkan purata defisit keseluruhan kepada KDNK untuk tahun ini akan mencecah 9.9% bagi negara baju, 7.1% bagi negara membangun dan 5.2% bagi negara berpendapatan rendah. Oleh itu, purata nisbah hutang kepada KDNK dunia juga dijangka meningkat sehingga 98.8% tahun ini. Bagi memastikan ketelusan perbelanjaan sepanjang krisis pandemik ini, kumpulan wang COVID atau KWC-19 telah ditubuhkan di bawah Akta 830 dan diluluskan oleh Parlimen pada tahun lalu. Peruntukan KWC-19 yang dibiayai oleh pinjaman kerajaan telah digunakan untuk perbelanjaan pakej-pakej bantuan serta perbelanjaan tambahan bagi menambah baik sektor kesihatan awam dan pelaksanaan PIK. Program-program kebajikan rakyat seperti subsidi upah, GKP, BPN, BPR dan sebagainya disalurkan melalui KWC 19. Setakat 30 Jun 2021, sejumlah 55 bilion ringgit telah dibelanjakan di mana 38 bilion ringgit dibelanjakan tahun lalu.